Assalamualaikum. Ha, nak goreng misang gue. Ha, dalam bahan cabai ni kita bubuh 2-3 ulas bawang putih, bawang besar, 2 labu, cabai kering, blender. Tumis bagi sampai pecah minyak, bubuh gula, perasa, garam. Dah pecah minyak ni kita bubuh kucai, selabu bawang besar, udang goreng separuh masak. Ha, nah ni lah misang gue dia. Ha, tengok tu misang gue dia. Ha, dah misang gue ni kita selok dulu. Ha, kita bubur. Ha, kita kacau dia sat lagi. Yang ni kita, dia dah kita sejak ni dia berketul lah. Ha, sarapan misang gui. Ha, ni kita bagi dia macam relai-relai. Ha, dia baru mesra nanti dengan kuah tu. Ha, ha, senang je. Ha, kita satukan. Ha, ha, pecah 2 biji telur, nak bagi berpalut. Ha, lepas tu kita kacau lah bagi dia kering elok. Ha, jadilah misang gue goreng. Ha, toge tak bubur sebab toge ni dia cepat basi. Ha, misang gue ni kalau masak betul sampai ke petang tahan. Ha, jadi emang ganti dengan bawang selabu. Ha, toge tu ganti dengan bawang. Ha, lepas tu kita kacau lah bagi semua cabai tu serata dengan misang gue tu. Ha, tu dia. Nyam nyam nyam. Hampa sarapan apa pagi ni?